Hai. Hai. Kenalkan diri. Nama saya Sony. Next. Assalamualaikum. Saya Nani. 125. Okay, Ain. Kau ada apa? Bukan jajangmyeon tadi ke? Jajangmyeon. Nani? Saya... Tak tahulah, kau ada apa? Tak ingatlah nama dia apa. Nampak? Dua. Tak nampak ingat dah. Satu ni, lagi satu? Ni. Kimbap. Dua untuk dia je. Kau badan sikit. Cepatlah. Kita ambil gambar ni. Kejap. This is fried spicy fried chicken kimchi rice something. Yada. Okay, Ain. Rate makanan dia. 3/5. 3/5. 3/5. How about you? Okay, kita ambil gambar sekejap. Okay, Nani. Rate makanan. Makanan. 3 lah. 3. Restoran ni? Cantik. Tapi makanan dia 3 lah. Dia kena tambah pedas sikit. Ni punya 3.5/5. Sebab ni cheese.